Baiklah, semua universiti awam perlu mematuhi arahan mengurangkan yuran pengajian sebanyak 20% kepada pelajar bagi semester pertama sesi 2021-2022. Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Nuraini Ahmad berkata arahan itu selaras dengan usaha kementerian untuk meningkatkan usaha ke arah menjaga kebajikan mahasiswa. Beliau juga berkata dalam keadaan pandemik COVID-19 yang banyak menjejaskan kehidupan masyarakat terutama dari segi ekonomi, kenaikan yuran tidak seharusnya berlaku. Terdahulu, beberapa media melaporkan Kesatuan Mahasiswa Universiti Malaya menggesa universiti itu memberi maklum balas berhubung isu kenaikan yuran pengajian kepada pelajar baru sesi 2021-2022. Ia susulan kenaikan yuran sebanyak 10 hingga 60% yang dikenakan universiti itu dianggap tidak munasabah dalam situasi negara ketika ini.